Ibrahim. Amirul Effendi. Ya, saya. Aku nikahkan akan dikau Amirul Effendi bin Zainul Azman dengan anakku Nur Hanira binti Hambi dengan mas kahwin sebanyak RM300 tunai. Aku terima nikahnya Nur Hanira binti Hambi dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Boleh ingat? Oh, dengar. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. To live without you, what kind of life would